sistem peredaran darah manusia, organ dan fungsinya. Standard pembelajaran 2.2.1 memerihalkan fungsi bahagian utama yang terlibat dalam sistem peredaran darah manusia dan akan mencapai TP2. Pernahkah kamu melihat objek di dalam gambar ini? Ini merupakan darah yang dikumpulkan semasa seseorang individu menderma darah. Menderma darah merupakan amalan mulia untuk membantu mereka yang memerlukan. Perhatikan beg darah ini. Dari mana datangnya darah ini? Sistem peredaran darah memainkan peranan yang penting di dalam tubuh kita. Sistem peredaran darah manusia mengangkut oksigen, nutrien, air dan bahan kumuh seperti karbon dioksida. Okey, mari kita lihat organ sistem peredaran darah manusia dan apakah fungsi organ-organ tersebut. Bahagian utama yang terlibat dalam sistem peredaran darah manusia ialah jantung, salur darah, darah dan peparu. Mari kita lihat tentang jantung. Jantung ialah organ yang mengepam darah ke peparu dan ke seluruh tubuh. Setiap kali jantung kita berdegup, darah akan dipam masuk ke jantung dan dipam keluar ke jantung. Jantung mempunyai dua bahagian. Mari kita lihat bahagian kanan berfungsi untuk mengepam darah yang mengandungi lebih karbon dioksida ke peparu. Okey, ke peparu. Bahagian kiri pula untuk mengepam darah yang mengandungi lebih oksigen. Jantung bahagian kiri mengepam darah yang mengandungi lebih oksigen ke seluruh tubuh. Mari kita lihat tentang salur darah. Salur darah ialah tiub laluan untuk darah mengalir. Salur darah mengangkut darah ke seluruh bahagian tubuh. Okay, ini ialah sel darah merah yang dilihat di bawah mikroskop. Mari kita lihat fungsi darah. Darah mengalir melalui rangkaian salur darah ke seluruh bahagian tubuh. Darah mengangkut oksigen, nutrien, air dan bahan kumuh. Bahan kumuh seperti karbon dioksida disingkirkan di peparu melalui proses pernafasan. Okey, mari kita lihat peparu. Kamu telah belajar tentang peparu semasa di tahun 4. Peparu ialah organ yang menjadi tempat pertukaran antara gas oksigen dan gas karbon dioksida, yang mana gas karbon dioksida akan dihembus keluar sebagai bahan kumuh dan gas oksigen akan diserap dan dibawa ke jantung. Jadi kesimpulan kita pada hari ini ialah bahagian utama dalam sistem peredaran darah manusia serta fungsinya adalah seperti yang berikut. Organ pertama ialah jantung, mengepam darah ke peparu dan seluruh bahagian tubuh. Kedua, salur darah mengangkut darah ke seluruh bahagian tubuh.
Darah yang diangkut dalam salur darah mengangkut oksigen, nutrien, air dan bahan kumuh. Peparu, tempat pertukaran antara gas oksigen dengan gas karbon dioksida. Itulah fungsi dan organ dan fungsinya. Okey, terima kasih. Jumpa lagi dalam video yang akan datang. Jangan lupa like, share dan subscribe. Terima kasih. Bye.